Assalamualaikum dan salam Ramadan. Belut Nukas edisi tengah hari 7 Mei 2021 bersama saya Hafizah Munirah Maharab. Tumpuan berita. Sebanyak 284,500 ringgit geran projek kecil luar bandar MRP ahli dewan undangan negeri Adun Dalat telah diagihkan kepada 12 Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK dan dua pertubuhan bukan kerajaan NGO di sekitar Dewan Undangan Negeri Adun Dalat. Serahan cek MRP itu telah disempurnakan Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak merangkap Adun Dalat Datu Sri Fatimah Abdullah di beberapa lokasi pada Rabu. Di setiap lokasi berkenaan Datu Sri Fatimah Turut menyampaikan sumbangan zakat peribadi beliau kepada golongan asnaf. Antara lokasi agihan cek MRP dan sumbangan zakat ialah Kampung Medong Hulu Dalat, Kampung Medong Hilir Dalat, Kampung Kekan Dalat, Kampung Brunei Dalat dan Kampung Sungai Ud Dalat. Senarai penerima cek MRP pula seperti tertera. Berita seterusnya, pembinaan jambatan Sungai Sarawak sejingkat yang kini dalam proses pelaksanaan bertujuan mengelakkan kesesakan jalan di Kuching Samarahan. Menurut Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Datuk Julaihi Narawi, jambatan tersebut merangkumi tiga pakej yang akan digabungkan menjadi Kuching Samarahan Expressway kedua. You see, ya? package uh, 3DA is construction of the bridge okay which uh started already uh, package 3D uh, 3B ialah uh, menaik taraf jalan yang kita masuk tadi uh, jalan Tanjung Baku tadi uh, that one is about 9 km so itu package different package so there is another package jalan baru menuju ke jembatan batang uh, semerahan package 3 uh, di 3C, 7 km. Katanya semasa ditemui selepas meninjau tapak projek tersebut pada Kamis, pelaksanaan pembinaan Jambatan Sungai Sarawak sejingkat itu mengambil masa selama 4 tahun dengan kos sebanyak RM370 juta. ringgit. Ujar beliau lagi ini merupakan usaha kerajaan Sarawak di bawah pimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari dan Datuk Bang Openg menyediakan kemudahan awam untuk keselesaan rakyat. Berikutnya, projek laluan pejalan kaki dalam kampung Anah Sadir Padawan yang bernilai RM200,000 bakal memenuhi keperluan pembangunan penduduk kampung itu tidak lama lagi. Menteri Muda Pengangkutan Sarawak merangkap adun mambung Datuk Dr. Jerib Susil berkata, Walaupun terdapat isu dan bantahan berkaitan projek laluan pejalan kaki menuju kekuasaan air terjun Bakban Kukot oleh pihak tertentu namun ia akan tetap diteruskan demi keselesaan penduduk. Dalam program penyerahan tapak projek tersebut pada selasa, Adun Mambung itu juga memohon Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK bekerjasama dengan kontraktor bagi memantau pelaksanaan dan memastikan kelancaran projek tersebut. Dalam pada itu jurutera Jabatan Kerja Raya JKR bahagian kucing Lau Yik Hung menjelaskan pelaksanaan projek itu dijangka mengambil masa selama 12 minggu untuk disiapkan. Tambahnya projek itu melibatkan pembinaan laluan pejalan kaki sejauh 384 meter, sistem perparitan sepanjang 40 meter dan tiga buah jambatan besi. Berita selanjutnya Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meluan, Roland Dua Jubin meneruskan komitmennya dalam membantu penduduk Rumah Panjang membina kediaman baru yang lebih selesa dan selamat. Terbaharu beliau telah meninjau projek menyimen lantai rumah udam di Emperan Pedalai Wong Baru, Jalan Nanga Entabai, Nanga Buloh, Julau pada Rabu. Projek rumah panjang 14 pintu itu menelan belanja sebanyak RM70,000 dan dilaksanakan di bawah projek transformasi luar bandar RTP 2021. Beliau juga menyalurkan peruntukan di bawah projek kecil luar bandar MRP Dun Meluan 2021 untuk meratakan tapak rumah panjang tersebut sebelum ini. Dalam beritu, Tuai Rumah Udam merakamkan penghargaan dan terima kasih di atas usaha Roland Duat. Dalam membantu penduduk rumah panjangnya membina kediaman baru. Uh, Bukan, dengar itu kumri bersemai terima kasih kepada Webi Run dua anak Jubian, lapan ya sudah, nemenaka uh, projek baru rumah kutu itu, dua antai, mengkosnya tujuh puluh ribu antai lo nyungku luar rumah tapak rumah kutu yang ya kumri itu tiga puluh ribu nyerikum. Kumri bersemai terima kasih kepada Webi. Lapan jam segi ngiri yang yang kami kena empat lapan meluan ya pakak dia tu nyalai aku meri besar terima kasih kepada yo lapan jam uli mata uli yang menjaga kami bak kuasan yang empat lapan meluan itu nyak webi kan? nang segi dipilih kami nyalai kalau lagi aku meri besar terima kasih kepada yo webi ruan buat anak itu. Semasa lawatan itu, Roland Dua turut meluluskan peruntukan sebanyak RM5,000 kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Udam untuk melaksanakan segala aktiviti dan program yang telah dirancang pada tahun ini. Berikut pula laporan harian COVID-19 di Sarawak menerusi kenyataan media pada Khamis. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak telah memutuskan memperketatkan lagi garis panduan prosedur operasi standard SOP perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB sedia ada di Sarawak berkuat kuasa mulai 7 hingga 17 Mei 2021. Keputusan tersebut dilakukan setelah membuat penilaian risiko dan mengambil kira trend peningkatan kes jangkitan COVID-19 semasa. Dalam per itu JPBN Sarawak turut menasihati rakyat Sarawak untuk menangguhkan semua perancangan perjalanan ke negeri-negeri dan daerah-daerah yang telah diisytiharkan sebagai kawasan perintah kawalan pergerakan PKP sepanjang tempoh SOP tersebut dikuatkuasa. Turut dimaklumkan tempoh perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD bagi rumah Matthew, Lubok Pisang, Genega, Pakan dan rumah Dangat, Sungai Kawi, Bintangor, Meradong ditamatkan. Kenyataan sama turut memaklumkan Sarawak mencatatkan 391 kes baru COVID-19 pada Kamis menjadikan jumlah keseluruhan kes meningkat kepada 33477. Jelas JPBN Sarawak, sejumlah 252 atau 64.45% daripada jumlah kes ini telah dikesan di daerah Sibu, Bintulu, Miri, Kapit dan Kuching. Daerah-daerah yang merekodkan kes adalah seperti berikut. Sementara itu, terdapat 5 kes kematian baru melibatkan jangkitan COVID-19 menjadikan jumlah kematian meningkat kepada seramai 195 orang. Di Bintulu, seramai 50 orang penerima di kawasan Bintulu akan menerima hamper dan wang tunai sebanyak RM100 menerusi program Outreach Sejambak Kasih Raya Gawai 2021 bahagian Bintulu. Menurut penolong pegawai kebajikan bahagian Bintulu, Atta Barani Osman, program ini merupakan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan Pejabat Kebajikan Masyarakat bahagian Bintulu. Jadi objektif program kita pada hari ini adalah bagi meringankan beban kewangan penerima bantuan kita okay, bagi dan meningkatkan kesejahteraan hidup golongan sasar yang berkeperluan dan terus terusnya menerapkan nilai empati, dalam kalangan pekerja kes dan kaki, kaki tangan jabatan. Katanya semasa ditemui selepas menyerahkan simbolik bantuan program tersebut di perkarangan Pejabat Kebajikan Bahagian Bintulu pada Rabu. Simbolik penyerahan telah disempurnakan setiusaha sulit kepada Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Osman Mat yang mewakili Datuk Talib Zulpilib. Dalam hari itu, seramai 3,001 penerima bantuan bulanan JKM bahagian Bintulu juga akan menerima sumbangan berjumlah RM100 sempena perayaan Hari Raya dan Gawai yang akan datang. Sekian edisi tengah hari bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.